Sebab aku tengok Asyik. baru ni kat UFC, aku Alright. tengok dah lama dah UFC kan. Tapi standard macam aku bukan practitioner lah. Aku bukan MMA practitioner. So aku tengok macam gitu-gitu je lah. So aku tengok baru-baru ni Islam Makhachev kalahkan apa nama, Charles Oliveira. So nampak Charles Oliveira macam nuk. Charles Oliveira bagi dalam mata aku nampak macam nuk babi lah. Tak posel budak ni. Pukul lah sial lah. Macam budak-budak noob lah. Charles Oliveira nampak macam budak-budak noob lah. Dalam mata aku lah. Tapi kalau tengok pas rekod dia, dia macam bantai Justin Gaethje, bantai Dustin Poirier. Tak ada bantai tau. Tak, bagi aku nampak dia macam pure luck lah. Bagi aku, oh, Oliveira nampak macam, oh, ada aku ada chance untuk submit dia. Puk, masuk dia submit macam mana. Lepas tu, oh, menang. Dua tiga kali straight dia buat macam tu. Lepas tu dengan Islam dia macam terciduk lah, dia tak nak buat kat Islam. Kena buat bergaya macam tu lah. So dari perspektif hang kan, orang-orang yang practice MMA ni, apa hang nampak? Okay. First of all, welcome to the fighters punya tu lah. Fighters punya world lah. Fighters punya world ni sebenarnya dia more onto the street tau, street fight. Kalau kita tengok UFC, MMA yang sekarang yang banyak popular sekarang ni adalah the safest way to fight lah. Macam dia dah sediakan satu gelanggang, satu cage, dah ada sediakan mat, sediakan referee. Dia bukan yang macam, kalau macam street fight kan, kau tumbuk, selagi mamat tu tak down, selagi mamat tu tak KO, selagi tu kau macam boleh bantai dia lah. Sebab tu kalau macam street fight selalu macam banyak yang mati walaupun just one punch. Tak nak tunggu hujung. So when it comes to MMA, bila Dana White dah buatkan MMA ni popularize MMA, dulu MMA tahu tak karate lawan dengan budak wrestling tak pakai baju, karate pakai full outfit dia, outfit putih. Dia kata lebih gagal semua ya, cerita karate ya. Yes, yang crazy dia, yang karate tu kick, yang wrestling tu yang menang. Habis kena submit dah habis. Tak nak lawan. Most pure wrestler lah menang. So macam MMA ni, dia evolve from time to time lah. Macam dulu MMA dia just martial art ni lawan martial art ni, martial art ni lawan martial art ni. Karate lawan wrestling. Macam tu. Dulu UFC macam tu lah. Sekarang ni dia dah jadi MMA, which is orang ni belajar orang ni belajar Muay Thai, orang ni belajar Krav Maga, orang ni belajar ni, gabung semua, dia mix everything. Cuma dia ada rule dia lah. Dia still ada rule lah. Dia still kau kena pukul sekali tu, bila dah nampak macam a bit paralyzed tu, okay, referee kena stop. Tak boleh terus kick sampai mampus lah. Walaupun kalau macam boxing kan, boxing ada amateur fighting dia, ada professional fighting dia. Macam boxing ada rule dia, tak boleh tumbuk belakang kepala. Itu sebab ni kan, ada mamat tu pernah mati kan. Mamat tu yang mati apa? Tau tak pasti. Tapi yang ni yang veggie lah. Veggie maksudnya? Maksudnya daripada dia boleh berlawan, kena fight tu gradually dia tak boleh bercakap, tak boleh nak berjalan. Dia jadi paralyzed lah. Dia jadi paralyzed. Dia jadi veggie lah, vegetative state. What the fuck tu? Tapi kalau kita nak cerita pasal UFC One Championship, aku lagi suka One Championship. Asal? Sebab okay, kalau kita tengok perbezaan UFC One Championship, memang One Championship ni dia banyak cater to negara Asian lah. To Japan, Thailand, Singapore, Malaysia, Vietnam. Macam Asian punya countries. Sebab tu
dia tak se-famous UFC. Macam UFC, dia open sebenarnya banyak for the Western world. Tapi orang yang datang daripada East datang ke UFC nak just nak berlawan, contoh macam apa Dagestanian Warriors tu kan, Dagestanian fighters, Russian punya fighters, apa ada daripada South America. Senang cerita UFC ni umpama kalau kita tengok bola, EPL lah. EPL famous, banyak kontroversi, banyak apa betting, banyak apa nama? Yes, banyak buat duit. Kalau nak ikutkan, kalau kau nak tengok apa itu raw strength, apa itu macam pure striking, kau tengok One Championship lah. Sebab One Championship, dia bila banyak cater to Asian punya martial art, dia banyak apa, kalau kita tengok banyak orang adapt to Muay Thai, kickboxing. Kickboxing so, macam kita, benda penting ke kan? Depa belajar, depa kena belajar apa semua, kickboxing antara yang paling penting lah. Kalau kickboxing tu penting sebab lah, kita nak fuse kicking dengan punching at the same time lah. Sebab kalau macam kita belajar karate, kita belajar taekwondo, dia orang ada punching. Cuma dia orang lebih fokus kepada kicking lah. Macam Wing Chun tu, yang tu letak lain lah. Kita tengok. Aku pernah tengok Adam Bamat tu MMA lah. Dia macam boxing lah, dari China. Kau tak pernah dengar tak yang dia duduk pergi bantai geng-geng master-master Wing Chun. Dengar. Jadi boxing ke apa? Dia tak, aku tak tahu dia boxing ke apa, tapi cara dia, okay, Wing Chun kan jadi macam, saya dia buat-buat tangan macam dia kan. Lepas tu dia ni pakai kasut sport, seluar pendek, jalan macam tu, apa kan nama dia? Tapi bagi macam tu, aku tak ingat dia. Tapi dia kena ban lah, dia kena ban kat China. Dia kena hina kat China sebab macam disrespect sebab culture. Sebab dia tak berhati. Dia seorang yang apa MMA fighter. Lepas tu dia tak berhati bila dia tengok apa orang yang macam orang Asia ni, kita kita ikut sangat, terlalu ikut dengan traditional route, sampaikan dia macam benda yang tak relevan pun kau belajar juga. Macam banyak benda dalam martial arts, dia banyak kepada a way of life, banyak kepada macam apa kesenian daripada martial art tu dimasukkan dalam hidup. Kalau macam MMA, kau fight to train je. Kalau kau tak nak fighting, kau tak train pun tak apa. Macam tu lah. Bila kita tengok ada martial arts yang lama-lama ni kan, ada certain guru, dia just nampak macam dia tahu mengajar je. Dia tahu taekwondo, siapa-siapa halal macam tu je. Dia tak pernah real life practice lah. Macam tak practical lah martial art ni. So dia rasa sangat disgrace. Dia rasa macam apa, kalau setakat benda-benda lah, apa benda yang tak relevan ni, baik tak payah belajar. So dia cabar every apa martial art punya cikgu. Sebab dia nak tengok martial art punya cikgu ni betul-betul boleh lawan tak? Kalau sekadar pusing-pusing, tak nanda pun. Ada satu dia bantai kau-kau lah, sampai mamat tu hidung dia berdarah apa lah. Pakai cotton apa semua. Apa semua tutup muka dia separuh. Tu sambung fight. Kena bantai lagi lah. Kena bantai sampai lunyai lah. Dia kelakar lah. Dia tu macam tak try lagi pun. Dia macam, seorang lagi. Seorang lagi aku tengok dia tu lah. Kalau geng-geng Wing Chun. Biasanya geng-geng buka macam ada seni lah. Macam cakap lah. Dia orang boleh praktikkan benda tu. Tapi jangan claim benda tu boleh lawan dekat street lah. Dia macam just macam cakap lah, way of life lah. Macam ajar hang tentang kehidupan apa semua. Asal tu nampak lah. So hang personally hang belajar ni kan? Hang belajar apa? BJJ? Kalau macam aku belajar kickboxing. Yang aku belajar BJJ ke, belajar takedown ke, any submission ke apa ke, belajar dengan Syafiq.
Syafiq memang sebab, BJJ. Sebab Syafiq belajar BJJ. Sebenarnya Syafiq belajar semua. So apa yang dia nak praktikkan tu, benda yang dia tak boleh praktik dekat gym, dia praktik dengan aku. Macam tu. Sebab ada certain benda dalam BJJ kau tak boleh buat dekat dalam gym. Sebab contoh kan, kau bukan black belt. Lepas tu kau buat apa, satu apa leg lock ni. Kau apa, dia bukan ankle lock, ankle lock lah. Ankle lock tu boleh patah kaki kau. So macam benda tu tak boleh buat dalam apa gym. Kalau kau bukan apa, kalau kau yellow belt ke white belt ke, dia black belt dia boleh buat. Bukan boleh buat macam mana. Sebab secure takut lah. cause injury yang teruk lah. Betul lah. So kan ada kontroversi yang baru-baru ni, Andrew Tate cakap yang kalau street fight, boxing paling function lah. Sebab kalau hang BJJ, hang try strangle dengan orang, semua hang memang deadly lah, sebab hang tak tahu dia bawa apa. So apa pendapat hang? Mana lagi function kalau street fight? Kickboxing ke, boxing ke, BJJ? Kalau ya, macam secara realistiknya, a street fight tu, kalau kita encounter any fight, kalau boleh kita run from the fight lah. Whatever happen, run from the fight lah. Bukan kita penakut. It's not worth the risk. Macam tu lah. So bila kita nak berlawan tu, macam Andrew Tate kata kan, apa, as a kickboxer, kicking is apa kicking ni dia banyak apa expose our risk lah. Macam kau dah letak satu kaki ni atas, lepas tu orang tu boleh sepak kau, lepas tu tikam kau macam tu. Tak pun dia boleh tolak kau, lepas tu contoh kau jatuh, kepala kena batu. Macam tu lah. So macam Andrew Tate kata, dia apa, kita kena on our foot all the time, so that kalau ada polis datang, dia boleh lari. Kalau dia bawa something, benda yang illegal, dia boleh lari. Dia boleh apa, lari run from the fight lah. Kalau nak ikutkan, memang boxing memang tapi boxing memang the most efficient lah, sebab kau hand guard, kau block, kau apa, bob and weave, kau macam mana, kau control everything lah in that fight. But diversification is matter lah. Contoh kalau kau tengah macam dia nak ajak fight kan, lepas tu kau macam pendek, kau tak boleh nak sampai nak tumbuk muka dia. So dalam macam apa yang aku nampak dalam Muay Thai dengan kickboxing, low kick is gradually dangerous, faham tak? Bukan nak kata gradually dangerous. Kau pernah nampak orang sepak peha orang tak? Ada. Nampak macam alah, tak sakit pun. Kalau kau kena banyak kali at the same spot, lebam kau boleh technical knockout. Kau tak, ada orang tak boleh nak jalan, terserit-serit. Just sebab kaki sebelah dia dah tak function. Kaki sebelah dia dah, aku pernah habis latihan, mamat tu dia sepak sebelah kaki aku, sebelah je. Sebelah bahagian kiri. Aku masuk kereta, aku nak duduk, aku menjerit. Sakit nak mampus. Padahal bukan dekat buntut. Dekat tepi. Dekat kau rasa macam tak function pun. Tapi bila kau duduk tu, kau punya muscle dekat sebelah tu dia stretch gila. Sakit gila bos. So low kick ke, atau apa, macam small kick, macam minor kick, can actually cause a lot of injury lah. So jangan pandang rendah pada macam normal kick. Aku tengok kalau dalam street kan, dia konsep dia macam hang kena try one punch. So one punch winner. Jangan drag lah, jangan drag. Aku tengok macam tu lah. Lagi bagus kalau kau end the fight terus.
Sebab so, tu orang ada straight, one punch. Try one punch dia. Try one punch, betul lari ke, betul something-something kan. Sebab lagi lama hang drag, lagi banyak possibility lah untuk hang injured ataupun hang kena tangkap, ataupun hang kena ni. Aku last fight, maksudnya betul-betul street lah. Kat sekolah menengah banyak kali lah. Betul-betul last fight adalah waktu aku sekolah rendah. Saya tengok ni. Dia kena tumbuk kan. Lah. Dia kena tumbuk dengan anak pakai cincin lah. Dia tumbuk aku lah. Satu, gaduh kat mana je? Gaduh kat Padang lah. Dia gaduh kat Padang. So, gaduh lah. Gaduh-gaduh. Dia sempat libas tangan kat aku. Berebut bola ke berebut Padang? Berebut Padang. Lawa lah. Cerita dia kelakar lah. Sebab budak tu buat silat. Budak tu silat. Dia nak guna Padang tu. Kami tengah main hoki. Lepas tu, apa jadi aku tak ingat lah. Tiba-tiba budak tu macam nak gaduh-gaduh pun. Aku pun macam, okay, gaduh-gaduh lah. Jom lah pun. Tu dia baik aku. Aku tangkap dia. Dia libah. Tangan dia kena kepala aku berdarah. Berdarah ni aku ingat dia. Lepas dia, lepas tu gaduh-gaduh. Lepas tu dah lerai lah. Lerai. Lepas tu balik aku tengok. Tu waktu sekolah rendah lah. Yang tu okay lah. Sebab time tu sekolah rendah lah. So punching power budak-budak tak ada sangat lah. Kalau aku tengok situasi tu waktu dah besar, confirm aku dah knock out lah time tu. Macam memang dah out lah. Kalau kena straight kat muka macam tu, macam memang dah mampus lah kalau kena straight kat muka macam tu. So setakat ni aku tengok yang paling efficient adalah hang nampak menakutkan. Macam tak perlu hebat pun. Hang just a mere presence lah. Macam orang tak. Ada? Nampak takut sampai orang pun tak nak kacau. Orang fikir macam 2-3 kali lah. Okay lah. Tak mahu cari pasal. Macam tak apa-apa dia buat nanti. Dia just nampak scary ataupun nampak macam pembunuh. Ataupun macam contoh macam muka aku kan. Kalau aku jalan kat street yang kosong, aku rasa selamat lah. Sebab orang lain tengok aku yang takut. Aku boleh nampak orang lain kalau nampak aku, nampak dia takut dia. Sebab dia takut aku ni peragut ke, progol ke. Aku cakap, okay, aku hampir selamat lah. Kecuali kalau orang tu betul-betul manik lah. Orang tu tinggilah. Sebab tu kalau aku pergi mana-mana, aku selalu ada pisau lah dalam poket. Tu kalau orang try, aku boleh tak nak fight lah. Sebab aku tak tipat kan. Aku akan end this life try lah. Itu taktik aku lah. Takat dia aku simpan. Aku bakal simpan pisau dalam beg aku lah. So apa-apa jadi boleh. Boleh try. Masa tu lah paling. Aku rasa paling. Nombor satu adalah mere present lah. Macam hang just kena nampak. Hang tak nampak weakling lah. Tak nampak lemah. Supaya orang takkan datang kacau hang. Aku rasa yang kedua. Kalau terpaksa confront. Memang kena try. Habiskan terus lah. Macam jangan drag lah. Ataupun caw lah. Lari lah. Macam saya cakap. So itu yang aku nampak. Sebab tu aku nampak macam macam dalam MMA semua tu. Yang tu sebab mereka boleh drag fight kan. So diorang boleh lah macam. Sebab diorang ada peraturan. Diorang ada macam ada peraturan. Satu round, 3 minit apa. So bila kau makin drag kau yang nak buat orang tu penat. So okay lah. Kalau betul. Dia dalam real life, whatever happen, end the fight cepat lah. So that everyone can go back. Satu benda yang menarik lah pasal MMA atau martial art, aku dengar podcast GSP lah. Yang ni yang betul-betul aku cakap, what the fuck, betul ke? Aku baru tahu yang semua fighter sebelum masuk ring, semua lah. Mike Tyson pun ada cerita benda ni, GSP pun ada cerita benda ni. Aku rasa Khabib pun ada beritahu macam sebelum dia orang masuk ring, dia orang sebenarnya takut gila. Macam dia orang kan, kan kalau kita nampak dari luar macam okay dia ni masuk fight, dia ni pasti macam berani gila babi lah. Macam no fear lah. Sebab kalau hang pernah dalam situation street fight ataupun one on one, dia ada some kind of fear lah. Aku tak nak cakap ataupun orang confront hang. Tapi hang akan ada satu macam rasa macam wah, macam hang boleh fight ataupun tak boleh fight. Macam hang doubt lah. Okay, aku mungkin boleh fight atau bunuh dia. Kan? Tapi takut kok lah aku kalah. Akan ada fear tu lah. Kalau ada orang pernah confront, kalau pernah ada situation tu lah, akan ada sentiasa ada macam sentiasa ada fear tu lah. So time tu aku terlalu terfikir, aku penakut ke apa lah, macam am I the coward kan, sebab aku rasa takut tu.
Tapi sebenarnya lepas aku dengar JSP, Mike Tyson semua, dia orang pun akan rasa, sentiasa rasa benda tu. Tapi beza dia, dia orang mampu macam tak ikut perasaan takut. Oh, dia orang macam, okay, aku takut-takut lah. Aku akan buat apa yang aku patut buat. So, even dia orang takut pun, dia orang akan pergi sebab once dah start fight. Terus kalau mendengar banyak kali lah fight, macam once anda start fight, anda tak ni dah, dah tak fikir sangat sebenarnya. Pasal sakit, pasal pasal takut, anda tak fikir sangat lah pasal benda tu sebab dah start fight kan. So dia dah jadi macam fight lah sampai seorang sakit lah. Jadi kan otak lah, dua-dua berhenti lah. So once anda fight, anda dah lain cerita. Tapi sebelum lah macam approaching the fight tu, hang akan rasa takut tapi hang kena pergi juga dengan rasa takut. Macam hang kena paksa diri hang lah. Rasa tu yang aku macam, oh what the fuck, dia orang ni banyak fight mental lah sebenarnya. Just nak mere, nak pergi. Sebab dia orang bukan fight orang biasa-biasa lah. Dia orang akan fight orang yang macam gila babi, yang sama tip level dengan dia orang, yang boleh bunuh dia orang lah literally. Tapi dia orang akan macam akan ada takut, even dia orang takut pun dia orang akan macam pergi. So itu mentality yang macam warrior as fuck lah. Dia orang tahu dia orang akan sakit gila babi itu, tapi dia orang akan macam okay, pergi. Macam JSP dia cerita dekat locker room dia, dia akan berbual dengan diri dia sendiri dekat cermin ke apa. Macam dia akan berbual-bual, lepas tu dia terus akan pergi. Dia tak fikir banyak sangat, dia tu pergi. Dia sendiri, dia padahal dia antara dia yang duduk pantai orang. Even dia pun ada doubt lah kat diri dia sendiri. Aku rasa itu satu fatality geng-geng MMA lah. Untuk martial art, hang banyak kali sparring kan? Ah, kalau macam sparring, dia kita just treat it as a practice je. Sebab tu when it comes to sparring, kita kena tanya lah. Apa, kita kena macam tanya dengan partner lah. Eh, kau nak like sparring ke? Kau nak apa macam sparring gila kan? Kalau nak sparring gila, kena pakai gear. Pakai headgear, pakai apa, apa shin guard, pakai everything lah. So that apa, no one injured that teruk lah. Sebab apa, our body is our weapon. You can hurt anyone anytime walaupun a little swing. Kalau kau macam contoh kan, kau nak ambil barang lepas tu kau pang, terkena siku kau dekat hidung muka orang. Ada orang tu boleh pingsan. Ada orang tu boleh berdarah. Memang kalau macam aku dengan sparring sparring dengan Syafiq, aku selalu kata, "Eh, jom kita like sparring." Dia pakai glove ke apa, dia just nak a touch je. Bila dapat touch, okey, nampaklah. Tak ada control. Macam nampak control pun kalau sparring. Ni kalau macam hang macam ni susah ke sebenarnya hang nak lepas? Apa beza kita tumbuk back dengan kita nak tumbuk orang? Macam kita nak tumbuk orang tu, kita just nak tengok mana ruang kosong yang kita boleh pop. Kita boleh kick dia, kita boleh contoh kan, dia tumbuk kita. So ada ruang kosong dekat bahagian apa tepi dia kan, perut dia kan. So waktu tu kita macam acah fake, lepas tu kita kick. Okay, dapat. Bila kick tu, kita tak dah kick kuat-kuat. Tapi dapat je touch. Okay, rasa macam okay, nice. One point. Kita akan kira point tu dalam kepala lah. Bukan yang kita nak menang. Kita just, okay, aku boleh kena ni. Kalau dia macam ni, aku boleh kena ni. Aku boleh. Dia, sebab tu, bagi aku kan, dalam masyarakat atau dalam any fighting experience ke apa, selagi kau boleh belajar mengelak, ni boleh kebuka blocking lah. Kalau blocking tu, at least kau ada injury tau. Macam kau kau block pakai tangan, boleh patah tangan kau. Betul lah. Tapi macam Muay Thai, kalau kau perasan, Muay Thai punya cara lawan tak macam boxing. Kalau macam boxing kan, boxing apa dia apa tunduk dia apa dia ni, ya. Kalau Muay Thai dia macam keras ke? Macam keras sakit. Lepas tu tiba-tiba kaki dah sampai. Kaki dah sampai. Cara nak ngelak, kau ngelak macam
kau ngilak macam ke belakang, ke depan, kau footwork. Sebab kalau kau tunduk, memang mampus. Kena makan lutut lah. Memang kena makan lutut. Lepas tu kalau kau macam terbuka, macam, bukan nak kata terbuka. Contoh kan, kau tumbuk, kau tak laju sangat. Lepas tu kau punya ni lama sangat. Orang tu sekali lah boleh nampak ruang, pah. Macam tu. So Muay Thai, apa yang aku boleh, apa yang aku belajar dari Muay Thai is kalau kau boleh selagi kau boleh jauhkan diri pada dia punya strike tu, selagi tu baguslah. Tapi nak larikan diri daripada bila kena strike tu susah. Kadang-kadang kalau orang tu jenis train gila-gila, dia apa, kau tak nampak pun kaki dia. Tiba-tiba dah sampai. Itu lah masalah. Dan cakap motor dia orang literally duduk dan tahan . Macam aku waktu sekolah menengah, kami punya sparring jenis betul-betul pukul lah. Tapi tak boleh muka. So badan hang semua memang tak. Memang sakit lah. Aku time tu tak tahu. Aku time tu tak faham sangat lah macam mana nak fight apa semua, macam tak ada idea sangat lah. So aku tengok movie dia pun macam tahan pun. Macam gempak lah. Aku pun tahan. Dia orang sepak kan. Sepak paling sakit lah. Dia orang sepak. Betul aku angkat kaki tahan. Aku yang sakit. Walaupun hang tahan, damage tu still happen dekat badan hang lah. Macam pa. Tapi kau pernah tahan pakai kau punya ni lah, apa elbow atau apa knee? Apa? Aku tak pernah. Aku pernah tahan yang paling sakit lah. Ini paling sakit yang aku ingat sampai sekarang lah. Bila dia sepak aku akan angkat lutut aku, tahan guna betis kering aku. So betis kering aku dengan betis kering dia macam pa. Macam tu kan. Pak sel bagi aku macam sakit sel setiap kali kena benda tu. Tapi dah sparring kan. Tak boleh aku kalah. Aku buat macam. Boom, tahan banyak kali. Tahan banyak kali. Tahan. Tepat balik. Boleh nampak macam okey lah. Tapi lepas tu nak mok ni sakit. Lepas aku tengok kat MMA apa semua. MMA babi. Dia orang cakap panggil tu macam check tau. Aku macam kalau orang sepak kat kaki tu, dia orang macam boom. Tahan guna betis kering. Aku macam what the fuck sel. Itu sakit gila. Dia kena apa? Kalau cahang betis kering tu Muay Thai memang tahan macam tu lah. Macam tahan. Kalau Muay Thai dia memang aku pernah dekat gym kita ada bola takro dengan rotan. Rotan tu bukannya aku syambik lepas tu dia rotan orang. Tak. Rotan tu ikut suka hati kau. Kau nak ambil, kau rotan diri sendiri. Macam main batu dia rotan tu, dia letak kaki dia, lepas tu dia pop kaki dia lama-lama. Lepas tu aku try lah macam tu. Lepas tu coach kata you apa, don't kick so hard, don't do that too much. Buat sekadar macam satu hari 10 kali macam tu. Tak payah buat banyak. Sebab kalau kau buat banyak takut kau injure. Lepas tu bila kau injure, kau tak boleh lawan siapa-siapa pun. Untuk elakkan injury lah. Kalau kau nak apa macam tebalkan kau punya apa, macam kau nak apa shin apa besi apa apa kaki besi, lutut besi, tulang besi, apa yang tu lah kan, armored punya, aku tak ingat istilah dia apa, tapi kau kena buat benda tu gradually lah. Benda tu bukannya kau rotan 100 kali lepas tu kaki kau bengkak, dah bagus ni kaki. Bagus ni. Even a great fighter pun dia akan ada injury. Kalau kita tengok kan dekat dalam One Championship, nanti kalau kau buka One Championship kan. Fighter yang dalam One Championship tu yang menang gila-gila pun berdarah nak mampus. Tapi kalau tengok UFC kan, yang menang macam tak ada orang tentu. Kenapa jatuh? Ustaz, One Championship memang pure kickboxing ke macam mana?
Tahu, macam World Championship memang lebih apa banyak kepada apa kickboxing dan Muay Thai tu kan. Lepas tu UFC dia banyak dia banyak takedown, sambo, banyak kepada submission lah. Once submission. Benda tu on the ground memang memang apa kalau kau nak finish by knocking out tumbuk banyak kali. Depends lah. Aku selalu orang on the ground memang cari ruang, submit, dapat submit. Macam tu lah. Aku tengok UFC, dia tak tahu, aku bukan professional kan. Tapi di based on observation ku, dia orang play ikut kelas tau. Biasanya kelas yang depan-depan, kelas yang ringan-ringan ni, dia orang tak pergi submission lah. Dia orang try macam kickboxing, fight. Macam ramai lah, apa nama dia tu, yang macam muka macam presiden macam Abraham Lincoln muka dia. Dia tu pun jenis-jenis fight, macam jenis stand up lah. Aku tengok yang ringan-ringan banyak stand up. Yang banyak guna submission ni yang kat tengah-tengah ni. Daripada aku featherweight or something, sampai ke light heavyweight pun, yang sampai ke light heavyweight. Lepas tu yang hujung tu memang nak try macam one shot KO lah. Yang level-level Francis Ngannou. Aku tengok ada pattern je tu. Aku boleh nampak logik dia lah. Macam okay, yang depan-depan ni nak submission susah agak sebab tak ada berat badan apa semua. So, mungkin dia try knockout lah. Yang tengah-tengah macam stable lah. Dia orang boleh fight tapi dia orang lagi prefer sebab dia orang lagi ringan dan agile untuk main kat ground. Yang hujung tu memang tak function lah kalau nak pergi ke ground sebab dia orang memang ada punching power untuk matikan orang lah. Contoh macam aku tengok Francis Ngannou lah. Dia paling dia tu memang bukan manusia. Dia macam predator pun badan macam tu. Datang dari Cameroon. Tumbuk orang pergi pengsan. Siapa-siapa yang heavyweight tu. Memang kalau kena tumbuk dengan Francis Ngannou tu. Ada statistik lah. Cakap Francis Ngannou punya tumbuk tu. Lagi kuat daripada hammer. Tu kalau kena hammer. Okey lagi daripada kena tumbuk dengan dia. Siapa-siapa yang duduk kat level tu. Fight dengan dia. Confirm damage brain lah. Dah macam hampir 100% damage brain. Sebab kepala tak kisah kan pasal berat badan lah. Kalau macam contoh macam Muay Thai ni yang aku dengar daripada member ku lah. So kalau fight hang try aim kepala sebab kepala tak kisah berat badan lah. So kalau dia tough macam mana pun bantai kepala tak ada masa sangat lah. Macam damage dia akan terasa sama macam orang kurus lah. So, macam semua orang apa kalau ada orang sepak badan sebab badan dia besar kan. Apa ada yang tak rasa kat sini, tak rasa macam no damage. Tapi semua orang kepala sama je. Once betul. Kena pak memang mampus lah. Melainkan tapi orang yang training dia punya apa leher sampai tebal. Apa tebal nak mampus tu pun boleh kena KO. So aku tengok kalau kena dengan Francis Ngannou aku rasa dia paling scary lah. Dengan muka dia macam tu, badan dia. Dia aku tengok macam dia literally aku rasa dia tak geti pun main kat ground pun semua. Dia just ada satu aku rasa. Tumbuk sampai mati. Aku rasa dia satu pun. Dia just sepanjang fight charge. Ready ketemu. Sekali tersentuh kepala dah habis knockout. Susah kat air. Kalau hang kat street fight hang nak Francis Ngannou duduk kat team hang lah. Kalau hang jumpa Francis Ngannou kat street fight lah. Kalau dia kalah dulu mampus tu. Semua orang punya tu lah kan dia kena dulu mampus lah. Tu aku tengok. So dia macam variation lah. Variation benda-benda macam ni. Tapi aku pun tak pasti. Kalau yang dah level-level tinggi ni kan. Maksud aku level-level berat badan pakai one. Wah, sekali tumbuk mati Francis Ngannou mah. Dia orang ni pakai IQ lah main. Apa? Pakai apa? IQ. Contoh sebab aku tak pernah macam aku cakap, aku tak pernah MMA, aku tak pernah fight apa semua. Aku just macam street brawl lah. Pukul ya. Asal ada chance nak pukul ya. Macam tak fikir banyak lah. Macam tu pun tak fikir sangat. Macam tu macam hanya practice kickboxing apa semua ni kan. Hang ada masa macam apa macam aku tak tahu. Macam IQ lah. Maksudnya macam oh, okay aku nampak dia datang sini. Macam dalam movie macam pum. Dia tak adalah macam waktu kau tengah. Dia bukan macam anime lah macam kau waktu macam anime lah aku. Tengah nak lawan itu kau monolog list diri sendiri kan. Dia tangan kiri dia
apa dia kidal. So tangan kiri dia kuat. So kalau tangan kiri dia tengah apa reach out, aku that's my time untuk apa apa ambil ruang, pam, bagi gila-gila kan. Ah tak ada macam tu. But apa dalam dalam fighting of course lah ada IQ. Sebab tu kalau kita tengok ada certain fighter tu nampak kecil tapi macam haram. Gila babi punya badu lah. Macam kalau kau tengok apa ada seorang ni nama dia apa dulu dulu dia UFC. Gelar dia The Mighty Mouse. Oh. Aku dengar. Dulu di dia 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 keep winning ah. Seolah-olah UFC tu macam bosan gila ah. Faham tak? Macam dia lawan siapa-siapa menang. Confirm menang. Kejap dia dah menang. So per pay per view dia paling kurang waktu tu. Makin kurang. Dana White tak suka dia. Oh sebab selalu sangat menang. Bayangkan lah. Kau selalu menang. Betul orang tak suka kau sebab kau selalu menang. Betul lah. So, dah tak ada thrill. Macam kau ni bosan sebab kau ni apa Ashi selalu menang. Sampaikan UFC apa tamatkan kontrak dia ke macam mana? UFC kata kalau kau kalah match ni apa aku tak ingat macam mana dia punya deal tapi last-last match tu dia kalah. Match tu dia kalah lepas tu dia tamat kontrak dengan UFC, dia cari fight tempat lain. So dia masuk ONE Championship. Bila dia masuk ONE Championship, semua pakai semua striking tau. Orang tak main submission. So dia macam wush, natang aku kena lawan semua mamat-mamat Thailand yang kena sepak lepas tu brr macam tu. Betul lah dia. Paling power Rock Tank lah. Dia lawan Rock Tank ni lah. Dia memang cuak gila lah dengan Rock Tank. Tapi disebabkan dia kata macam ni lah. Waktu dia lawan Rock Tank, dia selang-seli. First round MMA, first round ke second round MMA? First round Muay Thai ke kickboxing? Second round MMA. Lepas tu tukar-tukar gila-gila round. Lepas tu dia kata dia just kena survive bahagian Muay Thai dengan kickboxing je. Survive tu and so. Sebab dia nak gunakan next round untuk submit Rock Tank. So Rock Tank kalau kau tengok ONE Championship, Rock Tank ni macam gila babi. Dia Rock Tank, Sain Chai, Buakau. This one dia, dia orang semua ni Muay Thai eh? Dia orang memang top Muay Thai fighter lah. Memang kalau kau tengok match dia memang entertaining lah. Entertaining tahap yang aku suka pasal Muay Thai ni. Dia orang apa, kalau Muay Thai in Thailand, dia orang macam benda tu macam bukanlah kata beragama. Dia macam sangat secret lah. Macam respected, macam cultural shit lah. Dia macam ada pemujaan sebelum apa game, sebelum fighting. Lepas tu semua orang yang miskin, the only way to turn their life around is by Muay Thai. Antara kau fight dekat gelanggang atau kau fight in the street atau kau fight lah, fight for your life lah. Kalau kau mati, mati lah. Mati Muay Thai is gila honor lah. Ya, mati syahid lah. Bukan nak kata mati as in like macam dia ni jihadis, dia patut dijulang. Bukan, dia macam mama ni mati sebab Muay Thai. Respect. Macam tu je. Gila dah. So kalau tengok balik match kan dalam ONE Championship kan, memang Rock Tank gila-gila babi lah sepak Mighty Mouse ni. Memang corner him gila-gila lah. Lepas tu time MMA, waktu tu dia cari ruang, get on the ground, last-last kena submit, memang tak boleh buat apa lah. Aku tengok MMA atau BJJ dengan kickboxing,
aku tengok macam ground game macam susah lagi nak belajar compare to kickboxing. Sebab okey, macam ni tau. Banyak sangat teknikal. Yang bahagian grappling kan. Is grappling ni dok apa the only way to hurt people without striking. Faham tak macam mana? Contoh aku tengok dalam apa aku tengok dalam Attack on Titan lah. Anime kan. Apa? Tahu kan Attack on Titan. Waktu tu apa armor Titan ni dia badan dia penuh armor. Badan dia penuh dengan apa badan dia penuh dengan perisai lah. So kalau kau tumbuk dia tangan kau patah. Kau tumbuk dia tangan kau yang hilang. Sebab badan armor dia kuat gila. So aku pun dalam kepala macam mana saya nak lawan mamak ni kan. Macam mana nak tumbuk dia kan. Lepas tu apa yang Aaron buat, apa yang lagi satu Titan buat tu, dia tak tumbuk pun. Dia pergi dia pergi grab tangan mamak tu. Lepas tu dia patah kan. So dia but... kau gunakan physics untuk mematahkan sesuatu benda. So kau tak apa yang sakit hatinya, even orang yang kurus, orang yang tak kuat mana pun boleh buat. Kalau kau just ikut the formula, macam kalau kau apa okey, kalau kau tahu ruang macam mana kau boleh okey contoh kan kat tangan ni straight kan. Syafiq ada ajar aku lah. Kalau kau masukkan tangan macam ni, lepas tu kau just tarik je macam ni. Pak, boleh patah. Cana? Boleh patah. Contoh ni kan, tangan ni kan. Okay. Lepas tu kau pegang tangan macam mana dia kena tunjuk, dia kena tunjuk. So basically dia kepok lah. Dia kepok nak atas tu. Dia macam ni tangan. Lepas tu kau letak tangan macam mana? Okey, kau cuba letak tangan kau. Letak tangan kau. Lepas tu kau letak apa lagi satu tangan silang. Cross. Yang tu. Okay. Lepas tu lagi satu tangan tu orang contoh kau punya tangan tu yang adalah tangan kau, yang kanan tangan kau, kiri tangan kanan kiri. Kanan ni kan? Okay. Kiri silang kan? Silang sini. Okay. Yang kanan adalah tangan kau, yang kiri tangan opponent. Opponent tu ada dua tangan. So lagi satu tangan, dia boleh macam around. Lepas tu, dia tak perlu tarik pun. Dia just bagi a little effort dekat kau punya ni, undangan radius boleh patah. Ni? Sini? Yes. What the fuck? Patah as in patah dua terus. Hah? Yes, patah dua. Bukan macam terpelak macam ni? So, tak, bukan. Ni bukan dislocate. Ni boleh patah buat tengah? Yes, patah tengah. What the fuck? Patah macam ni? Yes. Straight ni, patah tengah. Bahaya kan? Yes. Sebab tu grappling ni, kau tak perlu strike, tapi kau boleh bagi damage kalau kau macam bijak cari ruang lah. Dia bukanlah nak kata banyak training macam wrestling. Tapi banyak training dia more onto kalau boleh cari ruang nak grapple. Cari ruang nak sangkut lah mana-mana. Sangkut kaki pun boleh. Kalau kita belajar pasal BJJ ke atau grappling techniques, anything boleh dipatahkan. Anything. Punya fragile lah kita. Tak boleh buat apa. Apa yang boleh buat? Minum ni, Enlene. Minum Enlene banyak sikit. Contoh macam boxing kan. Kau boleh elak lagi. Kau boleh belajar mengelak. Even orang tu tumbuk hang pun, hang macam ada shield tau.
Macam dia tubuh badan, hang boleh cakap okey boleh tahan. Hang boleh tahan damage tu lah. Kalau kena macam tu, hang tak ada apa-apa. Kan grappling, once kau tak boleh keluar daripada that situation, dah habis lah. Antara kau go to sleep, kau patah, kau injek, kau buat macam checkmate dah. So kalau jumpa orang grappling, jangan langsung pergi dekat dengan mereka. Kan? Senang lah nak tahu orang tu dia pakar grappling atau pakar wrestling atau dia main ground game whole apa, senang cerita don't fuck with him kalau dia go ground game lah. Tengok kat telinga dia. Asal? Ada kondis belakang dia. Ni telinga yang telinga cacat tu kan? Telinga cacat tu. Asal macam tu ada, dia orang ada ritual lah bakar telinga. Tak tahu kan? Sebab bila kau wrestling atau bila kau selalu on the ground, kau jatuh on the ground, kau punya telinga akan sentiasa bergesek dengan lantai atau dengan kau punya opponent. So terbakar, literally terbakar kan? Macam friction lah. Yes. Melecur lah. Melecur macam melecur lah kau punya telinga tu. So telinga kau dia jadi deform. So sebab tu kalau kau tengok top-top fighter UFC ke top-top fighter yang yang ada main grappling, kau tengok telinga dia. Telinga dia kau pun cacat. So telinga tebal-tebal jenis telinga dia. Telinga-telinga cantik tu selalunya main striking. Selalunya main apa, tumbuk. Main tumbuk kick. Macam aku tengok Israel apa, Adesanya. Adesanya. Telinga dia, dia selalu main kickboxing. So, telinga dia okay, tak ada benda sangat pun. Kalau tengok KO dia pun, more to striking. Betul. Banyak kena tepak, banyak kena apa, tumbuk. Dia tunggu-tunggu. Tapi, kalau kita tengok yang, apa, bukan kata middleweight. Orang yang macam telinga crooked ni, cauliflower ears kan. Confirm dia akan pergi ke ground game. Sebab ground game paling senang nak buat orang checkmate lah. Tapi kan, kalau ground game macam rare, macam maksudnya dia kena praktis lama kan untuk dapatkan telinga macam tu, telinga macam tu. Macam contoh macam aku jumpa Syafiq kan kat tepi jalan. Aku tak tahu dia grappling. Lepas tu aku pergi cari pasal dengan dia. Dia grappling ni patah kat tangan aku macam sia-sia lah. Tapi aku takkan boleh recognize dia sebenarnya tahu grappling. Tu macam susah agak lah. Tu aku rasa kalau jumpa sama-sama kat street, kalau hang tak boleh grappling aku rasa jangan pergi dekat langsung lah. Kalau nak pergi fight lah. Kalau macam kau tak kuat, kau jenis macam kau workout pun tak, badan tak naik, kau jenis yang walaupun of course, everyone can improve. Semua orang boleh macam workout and be a better version of themselves. Tapi kalau contoh kan, macam kau workout macam mana pun, kau tumbuk orang dekat waktu boxing match ke apa ke, orang tak KO. Faham tak macam mana? Daripada kau rasa macam, ush, takkan aku tak boleh nak apa KO kau orang kan, kau rasa macam kau ni tak kuat. Belajar grappling. Grappling, orang yang tak kuat mana, orang selalu pandang lemah pada macam, oh, mamak ni macam kurus, boleh makan ni. Sekali kena grapple, tap. Tak boleh ni lah, tak boleh outforce dia orang ke? Kau memang susah gila. Terus macam dia try pegang tangan aku ke apa kan, aku betul-betul macam tarik balik. Dia nak try kepok tangan aku macam pusing balik, tak boleh. Sebab tu dalam macam ground game ni, dia ada cara nak keluar daripada certain teknik yang kita kena tu lah. Dia tak boleh force lah. Macam pure force. Aku tengok force dekat mana UFC kot. Ada satu tu, benda nama dia triangle choke. Tapi benda tu deadly lah. I mean, aku kalau kena, aku rasa aku dah tap lah. Tapi Mamat Islam Makhachev tu, natang. Charles Oliveira pergi headlock dia. Dia tak tap-tap lah. Aku cakap, natang dia tahu.
Habis sakit sial. Sakit gila. Kalau aku, aku dah tap lah. Sakit nak apa? Dah merah dah kepala otak dia. Tapi dia tak tap. Dia pergi angkat. Pergi drag lagi, drag lagi, drag lagi. Atau lalas menang kak. Aku rasa sebab satu memang ada daripada pro lah kan. Sebab dia, aku rasa mungkin dia tahu benda tu sakit. Tapi tak boleh nak shutdown kan dia. Macam takkan sesak dah. Macam benda tu sakit gila babi lah. Tapi benda tu tak boleh nak pengsan kat dia ke apa macam. Mungkin posisi tu tak boleh nak pengsan kat dia. Tapi sakit lah. So dia orang dia macam tu lah. So okay, untuk last lah. Kalau ada satu masyarakat yang orang nak belajar, suggest yang mana? Suggest yang mana? Belajar kickboxing lah. Aku rasa kickboxing ke. Kickboxing dia basic kepada boxing dengan kicking lah. So that bila kau, contoh kan, kau kata, eh aku nak belajar taekwondo lah. Taekwondo nampak smart lah. Okay, kalau kau nak belajar taekwondo, selalu yang diorang akan ajar WTF lah. So more on to kicking. More on to apa, belajar untuk menang tournament. Bukannya belajar untuk diffuse a situation lah. At least kalau kau belajar kickboxing, any type of orang yang kalau kau jumpa pun, at least kau macam, okay. Ada percentage untuk menang tau. Bukanlah nak kata ada percentage untuk menang. Tapi, ada percentage kau tak jadi bodoh dalam perlawanan tu. Betul, betul. Aku tak, aku setuju dengan hang. Kau tak adalah kau kick sembrono macam, oh tak apa. Aku paling benci bila orang boast diri dia, I am a black belt. Oh, benci gila. Sebab apa? Sebab black belt ni, dia umpama dapat degree lah. Dia means nothing. Dia macam, kau dapat degree in engineering, tapi kau tak, bila orang suruh kau coding ni, tak tahu macam nak buat, tak boleh. Oh, sebab kau, ha, black belt pun macam tu? Black belt, sebab ada budak, kalau kau tengok kan, apa, dulu sekolah rendah, budak ni dapat black belt, budak ni dapat black belt, budak ni dapat black belt. Lepas tu, dia jadi macam, kau boleh ke berlawan kan? Lepas tu bila kena one on one betul, tak boleh lawan langsung. Faham tak? Nak angkat kaki pun macam kaki tu gemuk sangat. So aku pun macam, dia sebenarnya black belt atau this kind of pangkat, dia akan apa, dia sebenarnya, oh okay, kau dah master buat benda lah ni. Okay, kau boleh naik pangkat. Kau boleh naik pangkat. It's about menguasai sesuatu teknik. It's about menguasai apa, that apa, macam mana, bila kau dah jadi master, baru kau, bukannya kau sekadar, oh aku dah boleh sepak papan ni kan, guna teknik yang macam ni. Kalau setakat tu, tengok lah berapa banyak black belt budak sekolah rendah kan. Lepas tu bila besar, tak boleh buat apa-apa pun. Kaki berat. Kaki gemuk. So bagi akulah, apa, kalau nak start basic, of course lah, kickboxing, sebenarnya ada yang lagi, ada satu martial art ni, dia lagi bahaya daripada Muay Thai. Muay Thai, kita terkenal Muay Thai ni as eight limbs martial art. Eight limbs martial art. Apa, ada lagi satu martial art ni, dia lagi bahaya daripada Muay Thai. Dia daripada Burma. Dia nine limbs martial art. Maksudnya? Nine limbs martial art. Nah, apa nama dia? Sekejap, apa kan nama dia? Tak ingat pula. Dia, kau boleh pakai kepala. Bayangkan kau jadikan kepala untuk knock out orang lain. Kau tumbuk kan? Tumbuk-tumbuk, pak. Bayangkan dua-dua bagi kepala. Kelakar kau dah. Macam dah berisal dah. Dua-dua pening. Ya, yeah, dua. Nama dia Lithway. Nama Lithway Fighters. Kan Muay Thai kan? Muay Thai untuk Thailand, Lithway, Burma. Myanmar. Nine limbs martial art. Kalau kau tengok dia punya perlawanan, kau tak tahu
siapa yang menang, siapa yang kalah. Duduk, duduk kepala merah. Duduk merah as in penuh darah. Penuh darah. Kau duduk kena. Lawak ke? Strike. Pa, pa, pa. Telinga berdarah, hidung berdarah, mata berdarah. Babi tu memang betul-betul, betul-betul fightnya gladiator shit lah tu. Memang hidup atau mati je lah, benda tukar sampai benar. Injek semua, dua-dua injek lah. The reason Muay Thai paling famous is because Muay Thai ni boleh macam legal dalam game. Faham tak? Lah. Macam so, kepala tak boleh. Dia tak selethal Lithuania ni. Lithuania ni 9 limbs. Kau boleh pakai kepala untuk strike orang. Bayangkan orang bagi lutut, kau bagi kepala. Lepas tu kau menang. Crazy tak? Kelakar, benda pakai kepala celawak ke lah. Nampak lah function. Tapi sakit ke lah. Kalau kau kena well train lah. Aku pun kena well train lah. Kau tengok dia punya latihan. Dia punya latihan kan selalu orang pakai ni kan. Apa, punching bag kan. Kalau yang kat kampung tu. Tau. Pakai kelapa. Tak. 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 Dia dah memang train as part lah. Hei, gila-gila. Okay lah. Nice episode. So, alright. Semua orang belajar kickboxing lah. Yang belajar tu kan tu. Taekwondo is for the noob. Karate boleh je nak belajar karate. Tapi for fun lah. Objektif orang sekarang belajar sesuatu martial art ni, dia dah jadi lain. Dia sekadar, oh aku belajar martial art ni sekadar nak ego jadi boost. Apa, nak tunjuk yang aku boleh lawan. Nak apa nama, tunjuk budak perempuan. Sebab budak perempuan suka lelaki yang kuat kan. Ada orang dia masuk martial art sebab dia depressed. Macam apa yang Hendritik kata kan. Kalau kau tak happy, kalau kau stress, workout. Ini sebab bagi hilang rasa tunggu tu. Macam fulfill. Rasa penuh lah. Tak ada masa. Tak ada masa nak fikir. Rasa sakit. Macam apa Joe Rogan kan dia kata. Bila kau sakit, kau tak fikir masalah yang luar yang menyakitkan kau. Sebab waktu tu kau tengah fokus kat sakit kau tu. Betul lah. Memang aku pun buat macam tu. Macam rasa nice lah. Rasa macam rasa macam empty. Yang tak payah fikir apa-apa. Fikir macam sakit tu kan. Aku rasa macam tu lah. Lagi kau sakit tu sebenarnya dia lebih ke puak apa, memuaskan diri sebagai lelaki lah. Perempuan tak tahulah macam mana kan. Aku rasa macam tu ke. Dia rasa puas lah. Tak tahu kenapa tapi rasa macam tu lah.